apabila orang Islam meninggalkan ajaran Islam, umat mengalami kelemahan. Meninggalkan ajaran Islam ini hasil berlalu masa yang lama, disertai dengan serangan pemikiran yang dilancarkan oleh penjajah yang telah berjaya memasukkan ke dalam pemikiran umat Islam. Yang pertama ialah ideologi sekularisme yang memisahkan politik daripada agama. Yang kedua, menanamkan paham nasionalisme, fanatik kebangsaan. Ajaran yang menyebabkan umat Islam meninggalkan ajaran Islam. Umat Islam yang bersatu menjadi berpecah oleh semangat kebangsaan masing-masing, sehingga mereka sendiri bersyubhat dan bersama dengan kuasa-kuasa penjajah menjatuhkan kerajaan Islam. Selepas itu dilaksanakan perjanjian yang didedahkan di antara kuasa-kuasa musuh Islam, perjanjian Sykes-Picot, perjanjian Betawi, perjanjian Bangkok, perjanjian di antara Soviet dan China yang memecahkan negeri-negeri umat Islam. Negeri umat Islam dijajah dan diperintah oleh kuasa-kuasa asing. Namun di sana ada semangat kebangsaan yang menjadi naluri dan fitrah manusia. Semangat kebangsaan yang dihidupkan ini menjadi asas kepada perjuangan kemerdekaan di negeri masing-masing. Semangat ini juga dijadikan senjata oleh musuh-musuh Islam, sebagaimana mereka jadikannya senjata untuk menjatuhkan kerajaan Islam, dijadikan juga senjata untuk menyerah kemerdekaan kepada negeri-negeri umat Islam. Kemerdekaan yang dimasukkan di dalam agenda, taktik dan strategi mereka menghalang kembali semula pemerintahan Islam yang mendaulatkan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka negara-negara umat Islam mencapai kemerdekaan secara palsu dan bohong. Kemerdekaan yang tidak ada arti dan makna. Kemerdekaan pada zahirnya tetapi menyambung dasar-dasar dan polisi-polisi penjajah. Selepas penjajah asing meninggalkan tanah air umat Islam, tetapi ajaran-ajaran penjajah diamalkan di dalam negeri umat Islam.